Hai YouTube, so kita berjumpa kembali dan hari ini ya Sean berada di dalam tandas atau bilik mandi. Anda nak panggil apa? Ini 2-in-1 tandas dengan bilik mandi bersama. So rencananya hari ini Sean nak gunting rambut sendiri. Ni rambut ini okey lah, cuma yang tepi-tepi ni tengok macam apa lah tengok. Biasanya Sean gunting rambut dalam 2-3 minggu sekali lah. Tapi disebabkan PKP ni dah lebih daripada sebulan lah tak gunting rambut. So hari ni saya try untuk guntingkan rambut sendiri. Dan kita lihatlah macam mana keadaan dia nanti. Harap-harap tak silap lah. Kalau tak, jadi botak nanti. Okay, kita siap sedia dulu. Nanti kita gunting. Okay, so sebelum gunting tu kita kena buat sikit persiapan. Yang mula kena ada ni, ikat rambut ni ke atas dulu. Okay, lepas tu kenalah ada gunting. Ini sebenarnya dulu rambut Sean panjang, saya ikat tocang kat belakang ni. Bahagian tepi ni dia panggil apa, undercut ke apa, cuma terus macam ni saja. So sekarang pun bolehlah buat perkara yang sama dengan ni. Dan juga ada ni supaya tak kena baju lah. Okay, ikat. Dah macam di kedai barbershop pula kan. Right, ikat rambut yang panjang terikatkan. Susah juga nak buat sendiri ni. First time gunting rambut sendiri. Harap-harap menjadi dan tak perlu jadi otak. A few moments later. Alright. Ni dia ada ni ya. Ada panggil apa lah. Berapa mm yang anda nak. So dia boleh ubah-ubah. Kita set kepada 3 mm. Jom kita mulakan. Thank you.
Okay, so maka berakhirlah rambut yang dah digunting ni. Untuk cut. Dah jadi handsome kan? Handsome balik. Nampak? Okay. So nanti saya akan mandi. Lepas mandi kita sikat elok-elok. Kita bandingkan lagi. A little longer than a few minutes later. Okay guys, so ni saya dah mandi. So sekarang kita nak sikat dia sikit. Kita tengok sama ada berubah ke tak. Okay. Jauh letak sikit. Bukan sikit lah, biasa saya letak banyak juga. Sebab rambut di bahagian tengah ni agak panjang. That's why kena banyak sikit lah gel untuk mudah uruskan dia. Tengok cermin sikit. Macam boleh tahan weh. Yup. Kena jajah sikit. Okay kan? Okay. Okay, kepada anda semua, kalau rasa rambut dah panjang sangat tak boleh tahan, try lah potong macam saya. Kalau tak boleh nak gunting sendiri, mintalah bantuan daripada ahli keluarga lah. Sama ada daripada abang ke, kakak ke, mak ke, ayah ke, wife ke, girlfriend ke, bolehlah try buat. Supaya perasaan di hati tu nampak lebih menyegarkan lah, so anda akan rasa lebih happy. Okay, kepada anda yang suka kepada video kali ini, sorry kepada keadaan gemer-gemer ni sebab dalam bilik mandi. Kalau kepada anda yang suka kepada video ni, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.